Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi insyaAllah pada sesi kali ini kita akan bincangkan tentang satu lagi topik yang terkandung dalam subjek assessment kita, iaitu Skills Standards in Technical and Vocational Education in Training. Jadi kalau kita lihat di mana-mana negara pun, mereka pasti akan ada satu set kita panggil standard ataupun piawaian bagi memastikan sistem pendidikan teknikal dan vokasional di negara tersebut dapat berjalan dengan baik dan lancar. Okey. Jadi kalau di Malaysia ni sistem pendidikan TVET ni dia dipelopori oleh beberapa agensi dan ianya sedang dan telah pun diselaraskan. Jadi isu keselarasan standard ni telah berlaku sekian lama sebelum ni, tapi ia telah pun cuba untuk diselaraskan oleh agensi-agensi yang ada di Malaysia. Jadi International Act of Quality TVET, ini dia ada akta untuk internet, untuk TVET yang berkualiti ni. There are a few international act for quality TVET such as the European Quality Assurance Reference Framework for TVET, ini untuk Eropah lah. The Pacific Quality Assurance Framework, the East Asia Summit TVET Quality Assurance Framework, and kita ada the Asian Quality Assurance Framework. Jadi ada beberapa framework untuk menunjukkan indikator standard bagi sesuatu TVET itu bagi kawasan-kawasan ataupun negara-negara yang berada di bawah ASEAN, di bawah Eropah, Asia Pasifik dan sebagainya, East Asia dan sebagainya. Ini semua adalah untuk menjaga kualiti lah yang saya sebutkan sebentar tadi. Jadi kalau di Malaysia ni, so the TVET program in Malaysia there are legal provisions that underlies the development of TVET program such as University and University Colleges Act 1971. Jadi college university ni kebanyakannya sekarang sudah bertukar kepada MTUN, National Technical University, macam di UTEM, UNIMAP dan sebagainya. Jadi tapi mereka tertakluk di bawah Akta Universiti dan College University 1971. Jadi those yang offer program TVET ada juga di universiti macam di UPSI, di UTM, di UTHM dan sebagainya. Itu mereka tertakluk di bawah akta ini. And then the Private Higher Education Act, ini semualah di bawah higher education, dia tertakluk pada akta ini 1996. Education Act 1996, National Development Skill Act, ini adalah daripada Jabatan Kemahiran, akta daripada Jabatan Kemahiran tahun 1996, untuk standardize TVET program di Malaysia. And then Malaysian Qualification Agency Act, ini adalah MQA lah kalau kita biasa dengar. Semua program-program yang nak ditawarkan tertakluk kepada MQA ataupun Malaysian Qualification Agency untuk menjaga standard dan piawaian program tersebut. Ini tahun 2007. So di Malaysia kita tertakluk kepada piawaian-piawaian inilah untuk menawarkan program-program berupa pendidikan dan juga kemahiran secara spesifik dan secara umum. So I will go very fast. Ini adalah Malaysian TVET ecosystem ataupun kita kata ekosistem TVET lah. Ekosistem ni kalau kita cerita ekosistem, ada ikan, pokok, air, itu biasa kita dengar lah kan. Tapi TVET dekat Malaysia ni pun dia ada ekosistem dia sendiri. Jadi kalau kita lihat di sini, kalau boleh saya keluarkan pointer ni sikit. Kalau kita lihat di sini, dia ada laluan untuk kita panggil, dia letak situ dalam tu TVET. Ini dia letak sebagai akademik. Akademik. Walaupun sebenarnya kadang-kadang TVET ni dia cross juga ke akademik ni. Kadang-kadang dia cross macam those yang buat master TVET, PhD TVET dan sebagainya, macam you all buat pendidikan. Kadang-kadang dia boleh cross. Okay. So, tapi di sini dia kelaskan secara jelas lah. So laluan yang ini adalah laluan TVET dipanggil. Those yang lalu kemahiran dan juga vocational and technical ni. Contoh kat sini, kalau kita nak siapa yang buat SKM, ni bawah Jabatan Pembangunan Kemahiran, Jabatan Pembangunan Kemahiran diakreditasi oleh Jabatan Pembangunan Kemahiran menggunakan NOS ataupun National Occupational Skill Standards, SKM tahap 1, tahap 2, tahap 3 dan seterusnya itu, Advanced Diploma untuk SKM, itu semua di bawah DSD lah, Development Skills Department. Okay, so ini adalah laluan purely kemahiran lah selalunya. Dos yang ambil SKM lalu sini lah, ni panggil level 1, level 2, level 3 sampai lah level 8. Dan level-level ni sebenarnya dia nak display the what we call that
the apa tu persamaan lah eh, the similarities eh between the levels eh, walaupun mungkin ada berbeza dari segi kualitinya, tapi sebenarnya itu adalah standard yang sama eh dari segi pencapaiannya. Alright, so kalau kita tengok pada vocational and technical skills ni, kita ada vocational and technical certificate yang ini daripada KV lah selalunya eh, ataupun daripada polytechnic eh yang buat vocational and technical certificate yang ada diploma, ada advanced diploma eh. Ini adalah laluan bagi bagi vocational and technical bawah MQA. Kalau daripada KV, College Vocational, memang bawah MQA, kena diakreditasi oleh MQA programnya eh, sebab dia gunakan perkataan diploma eh. That's why kawan-kawan kita ramai yang daripada diploma kemahiran sekarang ni yang lepasan daripada College Vocational, mereka dah boleh mohon masuk ke universiti, laluan akademik eh, laluan akademik. Bagi setengah universiti telah buka penawaran dan kebanyakan universiti sekarang sedang membuka penawaran kepada mereka dengan syarat-syarat yang yang tertentu eh. Ini kita biasalah, ini program-program akademik biasa seperti yang ditawarkan di politeknik, di College Vocational eh, sorry di universiti eh. Okey. Ini jelas eh? Alright. Yang ini daripada ini TVET system saya. Ini daripada UNESCO UNIVOC, ini international bodies lah. Jadi dia tunjukkan tentang sistem pendidikan di Malaysia secara umum eh. Ada TVET in the Malaysian education system secara spesifik. Tapi kalau kita lihat kat sini eh, primary education 6 years. Kenapa dia letakkan primary ni dalam TVET in the Malaysian education system? Sebabnya di sekolah rendah pun kita telah mula mengajarkan kemahiran secara asas eh. Kita ada subjek RPT lah. Lepas tu masuk sekolah menengah ada belajar macam-macam lagi yang berkaitan dengan kemahiran eh. Kemudian lower secondary. Lower secondary ni kita boleh tengok lower secondary institution including religious institution 3 years and then PAV is PAV is pendidikan apa asas vocational eh, pendidikan asas vocational, basic vocational education. So this one is 3 years. And then upper secondary, upper secondary ni secondary adalah tingkatan 4-5 lah, tingkatan 4-5 eh. Upper secondary education for 2 years, Malaysian certificate of education ni yang dos yang ambil SPM, siapa masuk sekolah teknik, siapa masuk aliran-aliran yang lain tu apa perakaunan dan sebagainya ambil SPM adalah lalu sini. And then ada technical school for 2 years, Malaysian certificates education ini SPM, ini siapa yang ambil technical, ini ambil kejuruteraan awam, kejuruteraan mekanikal, kejuruteraan electrical semua tu. Mereka masuk sekolah teknik. Ada beberapa sekolah teknik yang masih beroperasi, kebanyakannya telah ditukar kepada KV eh. Yang prima akan masih beroperasi eh, sekolah teknik yang menawarkan kejuruteraan. Kemudian ada satu lagi adalah vocational colleges eh. Vocational colleges ni banyaklah dekat Malaysia sekarang ni eh. For 2 years juga. Tapi sebenarnya tak semestinya 2 tahun, tak sebab saya dia more than 2 years eh, untuk complete dia punya certificate tu bawah vocational college eh, Malaysian Skills Certificate. Kalau mereka nak ambil SPM pun boleh lah sebenarnya eh, sekarang dah ada laluan tu. And then skill training is SKM ni dos yang daripada daripada ni nak terus ke SKM pun dah boleh mula daripada sini eh, upper secondary dah boleh start ambil SKM eh, DKM ni dos yang ambil vocational lah. Vocational dia dah bila masuk tingkatan 4 tu kadang dia dah ambil vocational track eh. Kemudian dia akan continue lah sampai level yang yang teratas eh. Vocational laluannya lain sikit eh. Ini boleh lebih jelas lah. Ni boleh pergi ke matriculation eh. Dos yang daripada sini semua boleh pergi ke matriculation. And then siapa yang ambil SPM sini mungkin akan boleh juga ke matriculation eh. Ini boleh ke matriculation, ni pun boleh ke matriculation, boleh ke form 6 juga. Kemudian selepas itu dia masuk ke IPT, IPTS eh, IPTA, IPTS ataupun universiti awam. Mereka akan masuk politeknik, community college for 4 years. Oh sorry, so ni community college ni eh. Community college ni vocational community college ni adalah bawah JPP KK, Jabatan Pendidikan Politeknik dan College Community. Ada bawah satu payung ni eh, bawah satu payung. Tapi ini more on certificates. Ini more banyak diploma lah sini walaupun ada certificate juga eh. Tapi tak silap saya sekarang more on diploma. And ada sebahagian politeknik yang menawarkan degree eh, degree. And then sini ada vocational colleges for 2 years, Malaysian vocational diploma, vocational college. Ini pun vocational college ni lah, dia sambung kat sini sebenarnya. 2 years kat sini. Patutlah nampak pelik sikit eh. And then dekat atas ni university and juga dia letak situ specifically M-Tone dekat sini eh. Ini university ni kebanyakannya yang laluan laluan akademik yang biasa. Kalau diorang nak menyimpang ke technical sikit, mungkin pergi ke M-Tone yang lebih banyak hands on eh, berbanding university awam yang lain.
Okay, so ini adalah institutions for TVET. Ini yang tadi tu kita tengok laluan path, eh. Yang tadi tu kita tengok path, tapi yang ini adalah laluan kepada institusi-institusi yang ada, eh. Yang ini kita boleh tengok lah atas ni agensi yang menawarkan dia, eh. Qualifications dia, daripada mana, eh. Dan di sebelah sini kita tengok dia punya degree ataupun level dia, dan yang taburan di tengahnya adalah institusi dia lah. Yang ini kita boleh baca lah nanti, eh. The number in the blue box represent number of institutions under respective agency. Ya, maksudnya ini ada bilangan-bilangan institusi yang ada. Politeknik ni maksudnya ada 32, eh. MTO ni ada 4, eh. Di Malaysia, di seluruh Malaysia, inilah bilangan-bilangannya, eh. Ada 6, CIDB ada 6, Giat Mara ada 231 institusi Giat Mara, eh. 813 Federation of Private Accredited Center. 800, kenapa banyak sangat? Sebab dia private, eh. Private ni mana orang pun boleh minta, tapi dia ada syarat-syarat perlu dilalui, eh, untuk dia minta, kan. ATTAC ada 6, eh. JMTI ada, MJIT ni sebenarnya, eh, ada 1, eh. Malaysian Japanese Institute of Technical, eh, MJIT. Oh, ya ke? Itu lain bendanya, eh. Boleh semaklah nanti, eh. SIAS ada 1, eh. SIAS ni untuk training, untuk qualified kita panggil tu apa pegawai vocational, eh. Pegawai vocational. Alright. Jadi dengan sistem yang begitu kompleks tu tadi, kita memerlukan satu strategi untuk memastikan semua sistem-sistem ini dapat mencapai apa yang negara nak, kan. Jadi sistem pendidikan ini akhirnya dia menyumbang balik kepada negara sebab dia menghasilkan human resource yang kita perlukan untuk mengembangkan ekonomi negara kita. Jadi pelaburan perlu dibuat, dan inilah yang kita lihat dalam RMK 11 yang lalu. RMK 12 dia akan bentangkan, insyaAllah tak silap saya, awal tahun, pada tahun hadapan, eh, 2021. Ini dah end of 2020. Jadi 2021 akan dibentangkan RMK yang ke-11. Dan kalau kita lihat dalam belanjawan, eh, belanjawan Malaysia untuk tahun 2021 pun, allocation untuk TVET program pun sangat besar, eh, sangat besar. Tak silap saya, belanjawan 2021 menyebutkan tentang jumlah yang diperuntukkan untuk TVET adalah 29 juta, eh. Jadi jumlah tu nak ke mana? Maksudnya dia akan pergi kepada strategi-strategi untuk mencapai matlamat yang telah di-highlightkan, eh, atau telah digariskan. Jadi kita boleh tengoklah ini dia punya canvas, rancangan dia lah, eh. Kat mana dia nak letak dia punya bajet tu, dekat mana, eh. Jadi kita tengok ni, industry skill committee, single rating system for TVET ni semua sasaran dia sangat tinggi lah, eh. Single rating ni sekarang ni dah keluar klausa, eh, kata single rating TVET adalah di Malaysia ni adalah SKM. Okay, standard TVET accreditation, eh, ini semua semakin jelas sekarang, eh. National Board of Recognition, MBOT pun telah mula beroperasi dengan sekian lama, ramai orang dah apply TS. Kalau kita habis program kita ni, contoh kalau kita bidang pendidikan technical vocational yang sekarang kita ada ni, kalau kita tak ada SKM pun sebenarnya kita boleh cuba untuk apply untuk kita lampirkan dokumen kita, apply untuk kita panggil graduate technologies, eh, boleh lepas tu, eh, boleh try cuba lah, try cuba, eh, untuk apply graduate technologies, eh, bila kita dah habis belajar nanti, kan, dekat MBOT, sebelum kita apply for TS ataupun technologies, dia ada syarat-syarat dia tu, kena follow lah, eh. Kemudian ada apa lagi tu, banyaklah funding for TVET, berapa banyak dia punya target sasaran, dan banyak yang telah mula dicapai, eh, berdasarkan RMK yang ke-11 ni. Kita dah towards the end dah ni, eh. Kita nak masuk RMK ke-12. Dan kalau kita tengok secara spesifik, ni pun saya dah simplified sebenarnya, eh. TVET as one of the core educational system, kita dah lihat KV tumbuh begitu banyak, eh, college vocational. Dan kita mula sedar bahawa kemahiran ni very demanding, especially bila berlaku COVID ni, kita tengok orang survive dengan kemahiran, eh. Not certificates. People survive with kemahiran, eh. Not certificates, eh. Okay, TVET system assess for 13 to 18 years old in welfare institutions. Ha, ni saya tak pasti dia punya perkembangan, dia sebut tentang welfare institutions. Tapi saya buat kajian di penjara, eh. Penjara pun sekarang telah mula, saya rasa baru dapat sebagai pusat pentauliahan untuk kemahiran. Sebenarnya mereka dah lama buat
buat pasal kemahiran ni sejak tahun 1880 lebih lagi, zaman British, zaman Jepun dulu. Jepun dia cancelkan semua bahagian pendidikan ni, tapi masa zaman British dia memang dah start dah apa pendidikan kemahiran di penjara eh. Tapi ni dia sebut tentang welfare lah. And then increase number of skilled workers from 25% to 35%. Ni kena tengok balik data statistik apa yang berlaku eh, tercapai atau tidak eh. Billion for skills, dan ini mungkin akan terjejas sedikit eh, saya rasa disebabkan oleh COVID yang melanda eh, tempoh setahun, dah setahun dah COVID, mungkin ada sedikit terjejas eh. Billion for skills development budget 2020, 5.9 billion. Oh, maksud tu banyak diletakkan untuk skills development eh, 5.9 billion. And then strengthening NDTS system. So what is NDTS? NDTS is National Dual Training System. Ini ada sistem German eh. German punya sistem kita bawa masuk dan kita telah kembangkan ke dalam negara kita. National Dual Training System ni bahasa Melayunya sistem dual national apa SLDN, skim latihan dual national eh yang kita punya kan. Banyak eh, banyak berjalan eh sekarang ni. Dia pergi ke industri separuh, dia pergi ke what we call that institution eh, banyak yang buat kan. Dia punya pekerjaan simple aja, contohnya cashier 7-Eleven, kerja McDonald's contohnya kan, ada NDTS mereka terlibat eh. Okay, so widening pathways for TVET graduates to pursue study and work. Yang ini semakin jelas sekarang ni. Those yang daripada college vocational dulu dia ada isu nak masuk ke line academic, sekarang dah mula kita lihat permohonan masuk dan di UTM sendiri kami dah menerima eh. Lebih senang sebenarnya macam pendidikan binaan bangunan, kerjaan electrical ni eh, ataupun mechanical. Bila kita ambil daripada college vocational, kebanyakan mereka telah mempunyai SKM eh, jadi tak memeningkan kepala kita lah untuk meng-SKM-kan mereka, dan mereka pun tak perlu fikir nak keluar duit lagi untuk meng-SKM-kan diri mereka. Cuma mereka akan belajar skills untuk teaching dan juga a few apa additional kita panggil ni lah eh, skills lah eh, upskilling lah eh, semasa berada di UTM eh. Guna HRDF assistance to industrial collaboration. Ni banyaklah kolaborasi-kolaborasi yang cuba dikembangkan apa antara institusi dan juga industri eh. Alright. So harmonizing TVET standards. So the government will harmonize the various rating system across private and public TVET institution into single systems. Ini telah berlaku dan sedang berlaku. This includes rating system such as the star rating system adopted by DSD for private TVET institution and the PolyRate and MySpec for public TVET institution. Jadi rating system ni pun sedang diusahakan untuk distandardkan. Untuk sekarang ni dah ada, kalau kita lihat kalau kita nak offer TVET program, kalau kita nak offer academic program, kita perlu ikut kita panggil MQA punya standard kan. TVET pun dia akan ada standard dia sendiri. Saya tak pasti, saya rasa telah berjalan eh, untuk TVET standard eh, untuk offer macam MQA juga eh. Okay. So this unified system will rate the quality of institutions and program based on the outcome indicators such as graduate employability and industry engagement. Institution performance based on this rating will be one of the factors to determine allocation of funds for the institutions. Ini macam kalau universiti awam ada MAIRA ni. Rating ni akan menentukan bajet yang perlu diperuntukkan terhadap institusi tersebut. Lagi bagus dia punya collaboration, lagi bagus dia punya program dan sebagainya, enrollment dan sebagainya, mungkin akan dapat lebih banyak bajet lah. So that's why kita perlukan rating ni eh, untuk membantu institusi yang cemerlang untuk ke depan eh. Alright, ini adalah the revised Malaysian Qualification Framework. Kita ada MQA dan kita ada daripada JPK. Ini adalah untuk TVET lah eh. TVET, dua institusi bermainkan peranan sekarang ni. Mereka dua-dua dah collaborate dan telah terlibat bersama-sama. Yang TVET tu, ini yang dah dicerita tadi lah. Kalau lalu TVET pun boleh sampai doctoral degree, dah tak ada masalah. Yang akademik pun boleh sampai ke doctoral degree. Ini memang sejak azali lagi eh. Tapi kalau kita lihat collaboration ni telah berlaku antara MQA dan juga JPK eh, Jabatan Pendidikan, Jabatan Pembangunan Kemahiran eh. Okey, dan juga standard grade ini saya dah sebut tadi ada akta eh, bawah National Skill Development eh. Dia ada akta di bawah National Skill Development ni eh. Dia sebutlah ni sini, dia tulis kat sini. The Act 652 came into effect on 1 September 2006
after it was officially gazetted on 29th June 2006 with the mandate of promoting through skills training the development and improvement of person abilities which are needed for vocation and to provide for other matters connected therewith. Ha, ni bahasa akta lah ni eh. So this act is significant because for the first time in the history of skills training in Malaysia, eh, jadi pada tahun 2006 tu, this is for the first time in the history of skills training in Malaysia, a national legislation has been enacted solely and exclusively for skills training and development. Ha, jadi akta ni pertama kalinya untuk kemahiran digazetkan. Eh. The Act 652 provides for the implementation of Malaysian Skills Certificate System leading to the award of 5 levels of national skills qualification, namely Malaysian Skills Certificate Level 1-2. Yang ini saya sebutkan. Jadi di Malaysia untuk TVET system ataupun kemahiran ni, untuk sertifikat kemahiran ini dah digazetkan, eh, kena ada SKM Level 1, 2, 3. Yang ini ada Level 4, itu Skills Diploma lah, Malaysian Skills Diploma and Malaysian Skills Advanced Diploma, eh, itu untuk certification kemahiran di Malaysia. Alright. So the National Occupational Skills Standard, NOS, is a standard and curriculum as a specification of competencies expected of training become a skill worker in Malaysia for occupational area. Jadi ini adalah untuk capai level 1, 2, 3 tu, dia 3, 4 dan seterusnya tu, dia adalah berdasarkan NOS, eh, National Occupational Skills Standard. Boleh buat benda tu lepas, eh, tak boleh buat tak lepas, eh. So NOS is developed by the industry experts based on the needs of the industry and utilized as the main tool in the implementation of Malaysian skills. Okay, jadi NOS ini dibangunkan oleh pakar lah, yang diambil daripada industri selalunya, eh. Jadi, saya tak pasti ada dalam site-nya sini, nanti sekejap lagi, eh. Okay. Ayalah, eh. The purpose of Skills Development Act to develop the skills of the workforce to improve the quality. Ini the purpose of akta itu tadi, tujuannya adalah ya, inilah, eh, untuk membangunkan pekerja yang berkemahiran, eh, improve quality of life, improve productivity, promote self-employment, eh, dengan kemahiran tadi boleh minta kerja, eh, to improve delivery of social services, eh. Jadi dalam masa yang sama, socio-economic dan juga social kita pun turut berkembang disebabkan kemahiran tadi, eh. To increase the level of investment in education and training in the labour market and to improve the return on that investment. Jadi dengan skills development sebenarnya menggalakkan juga industri untuk terlibat sama, ya, libat sama industri dalam pendidikan. Dan dengan harapan libat sama tersebut memenuhi keperluan industri, dan industri akan dapat balik dia punya investment mereka, eh, terhadap sokongan mereka dalam program akademik. Jadi akta ini juga encourage employer to use the workplace and actor. Ini kalau kita buat macam SLDN dan sebagainya tu, eh, untuk melatih pelajar. To encourage worker to participate in learning programs to improve employment prospect of person, eh, to ensure the quality of learning in and for the workplace. Itulah quality of learning di dalam dan juga untuk workplace, eh. Itu tujuan akta ni, eh. Akta ni detail sebenarnya, kalau nak tengok boleh nanti dekat ujung site saya sebenarnya ada link untuk tengok akta tu, eh. To assist work seekers to find work, eh, provide regular employment service, employers to find qualified employees, workers to re-enter the labour market, eh, retention, workers to re-enter the labour market. Ini banyaklah, eh, tujuan-tujuan akta tu. So I will go very fast, eh, on this. And then kita ada application of standard from industry. Ini adalah NOS, eh. CD ni adalah NOS lah, standard. National Occupational Skill Standard, contohnya nak buat bidang masakan, kan. Bidang masakan dia ada level 1, 2, 3, tak tahulah masak apa, bakery lah contohnya, 1, 2, 3, 4, 5 bakery. Jadi dia ada dia punya standard dia, eh, standard dia. Jadi kena menguasai apa, eh. Jadi kalau nak apply ni, dia ada dia punya proses dia tu, eh. Okey, ini adalah dia punya path lah untuk melalui NOS ni, eh. Jadi kita dah dapat CD ni, tak mana boleh buat sendiri-sendiri je. Sebenarnya boleh, eh, kalau nak buat sendiri-sendiri je, iaitu melalui pengiktirafan pencapaian terdahulu. Beli CD ni, tak ada kemahiran langsung, main beli je CD. Lepas tu ikut dia punya standard tu, kan, sampai kita mahir, lepas tu buat bisnes, bom. Lepas tu pergi hantar kita punya portfolio. Itu kita boleh buat dapat PPT, eh. Tapi selalunya orang akan pergi ke Credential Center, pusat bertauliah gitu, atau dipanggil sebagai PB, eh. Ataupun dia akan buat National Dual Training System dengan company dan sebagainya, baru dia akan dapat sertifikat SKM 123, DKM ataupun DLKM. Yang itu yang dipanggil sebagai skill worker prepare for the industry
And bila mereka dah kerja kat sini lama-lama, dia akan jadi industrial expert. Dan mereka ni pula akan bantu wujudkan standard yang baru, sebab mungkin masa telah berlalu dan keadaan telah berubah, teknologi telah berubah. Semasa mereka belajar di sini, teknologi berubah di sini. Jadi bila mereka masuk sini, mereka jadi expert di sini, mereka buat nose ni balik. Mungkin itulah cycle yang dimaksudkan begini, berpusing-pusing gini. Alright. So nak register, kita boleh ke JPK punya website. Ni tak ada apalah, ni follow lah. Mungkin website ni pun akan berubah dari masa ke semasa. Sekarang saya tunjuk, lagi 2 tahun dah tak relevan, dah tukar template. Tapi boleh ke JPK lah untuk apply. Kita punya NOS ataupun nak tengok NOS ke, nak beli NOS ke. Okay, so the standard concept ini dia bercerita tentang NOS ni sebenarnya. Flexible, responsive and dynamic. Ini boleh baca lah ni, flexible ni apa. Package mengikut keperluan, specific pelatih. Jadi kalau kita nak belajar tentang apa, kita boleh dapatkan tentang benda tersebut saja. Nak belajar bakery, ambil bakery saja, tak payah belajar masak rendang ke apa dan sebagainya. So responsive. Contoh ini lah, kalau bidang binaan bangunan ni, nak belajar terap bata, nak belajar masonry work je kan, belajar kerja bata saja, boleh ambil kerja bata saja, plaster semua benda lain, tu belajar lain, skill lain. Mungkin termasuk sekali lah kemudian kan untuk level seterusnya. Tapi kalau nak belajar level satu menyusun bata je pun boleh kan. Responsive, unit kompetensi dikemas kini mengikut perubahan industri. Itu yang kita perlukan pakar tu tadi, sebut tadi. Pelatih boleh mengambil latihan unit kompetensi NOS lain yang diperlukan. Ya, boleh. Tak ada masalah. And dynamic, unit kompetensi ditambah dan dijumutkan mengikut keperluan semasa pekerjaan. Jadi kalau ada pekerjaan new emerging work, ataupun new emerging job, NOS ini boleh ditambah, boleh dicadangkan oleh panel-panel industri yang bertauliah. Jadi proses dia, contohlah, saya contoh ambil company kereta lah contohnya. Orang ada kilang Honda, ada kilang Produa, ada kilang Proton, ada kilang BMW. Contohlah, ada bagai-bagai jenis kereta tu. Kita susun kat sini semua kilang-kilang tu tadi. Expert-expert dia kita panggil. Kita nak cerita tentang kemahiran pemasangan je contohnya, pemasangan kenderaan saja contohlah, kan tak tahulah ada ke tak. Tapi contoh skill yang kita nak adalah pemasangan kenderaan. Jadi kilang A prosesnya begini, kilang B prosesnya begini, kilang C prosesnya begini, kilang D prosesnya begini, kilang E prosesnya begini. Jadi apa yang NOS ni akan buat, dia akan ambil set skill yang overlap in between ataupun antara kesemua industri-industri ni. Jadi ni contoh yang saya highlight kat sini, inilah set yang mereka akan ambil untuk develop NOS. Ini standard. Ini yang dipanggil standard oleh industri tadi. Itu je lah nak cerita. Itu alright. Core competencies. Jadi yang tengah tu yang kita panggil sebagai core competencies ataupun competency thrust. Jadi yang lebih-lebih hujung ni adalah itu kompetensi, bukan thrust lah. Itu adalah tambahan. Jadi mereka bebas lepas mereka dapat SKM tu ataupun skill kemahiran tu, mereka boleh ke mana-mana industri ni dengan membawa core competencies ini. Yang bawah-bawah ni mereka boleh belajar sendiri. Sikit-sikit ni, ujung-ujung ni mereka boleh belajar sendiri berdasarkan real experience. Contextual experience. Okay. Ini adalah content of the standards. Package standard ni ada curriculum competency unit, NICOQ, and then dia ada competency profile chart. Ini adalah bagaimana mereka develop benda tu sebenarnya. Ada beberapa beberapa kandungan standard dalam tu. Package standard ni, standard practice ni, benda-benda yang terkandung dalam tu lah. Ini dia punya penjelasan dia. Ini nota ni nanti saya akan serahkan lah. Boleh baca. Okey, ini adalah NOS and NCS. NCS ni apa? NCS ni adalah National Competency Standard. NOS adalah National Occupational Skills Standard. Sebenarnya dokumen yang hampir sama. Tapi yang ini adalah lebih detail, dia ada tahap. SKM dia ada NOS ada tahap. Ada tahapan dia. Ini ditunjuk difference lah, difference of the documents antara NCS dan juga NOS. Itu dia ada highlight kan tu, boleh tengok.
NUS ni lebih detail. Program latihan berdasarkan NUS mempunyai tahap dan laluan kerjaya, justru dianugerahkan sijil penuh. Manakala program latihan berdasarkan LSM akan dianugerahkan penyata pencapaian sahaja. Tapi dia lebih kurang sama. Okay. So, example of NUS format. Ni kalau kita nak tengok NUS format lah. Format NUS ni macam mana dia develop NUS ni kan. Ni dia, dia ada bahagian-bahagian dia, kriteria unit dia. Macam kita punya ni. Tapi tapi dia detailkan dia punya core kompetensi. Tadi kita cakap kompetensi dia apa-apa kan. Jadi dia akan pecahkan ni. Ni elective. Cadangan elective dia. Ni core dia. Yang perlu dilalui. Ni yang kita kata overlap tadi. Between industries. Ni adalah example yang betul lah. Yang betul. Ini pun kita kita boleh baca nanti lah. Dalam nota nanti kita akan tengok lah. Dalam piaran yang saya akan attachkan nanti. Ni kita boleh tengok detail lah. Ini example of NUS format. Aspek keselamatan persekitaran diperlukan semasa melakukan kerja. Kemahiran bagi melaksanakan aktiviti kerja. Pengetahuan bagi melaksanakan aktiviti kerja. Ini dia punya CoQ dia panggil tadi. Curriculum Competency Unit. Dan real NOS contohnya, ini tentang manufacturing custom tailoring, menswear, buat baju lelaki. Men's tailoring, ni kod dia, dia dah ada kod. Kod ni satu daripada JPK lah, memang dah ada kod untuk bidang ni. Bidang ni, custom tailoring ni. Ni kompetensi teras, apa benda yang dia kena pandai buat. Elektif ni adalah, elektif lah, sampingan lah. Tapi kena belajar lah, nak dapatkan SKM ni kena ambil. Ni core yang dia kena selesaikan. Jadi institusi yang nak menawarkan SKM contohnya, dia kena cover ni lah topik-topik ni. Kena cover kemahiran-kemahiran ni. Orang yang nak ditauliahkan sebagai previous experiential learning, PPT, penilaian pengalaman terdahulu, perlu membuktikan mereka telah menguasai benda-benda ni melalui NOS. Kalau kita beli NOS just untuk tengok dia punya kompetensi, kita kena buktikan kita dah menguasai ini untuk apply PPT. Ini berdasarkan, ini adalah apa dia punya details lah, dia punya real dan real NOS standard ni. Contoh dia lah, ini kita boleh baca lah. Dia punya performance, apa yang diperlukan, apa activities dia, apa description dia. Ini sama macam kalau kita belajar buat CI, course information lah, lebih kurang lah tu. Ataupun apa rancangan pengajaran lah. Tapi ini detail lagi, ini untuk specific skills. Ini real NOS, ini pun boleh baca, nanti saya akan sediakan nota ni. Contoh-contoh lah. Ni delivery mode dia, apa benda yang perlu dikuasai. Ada recommended training delivery mode. Dari segi knowledge, apa perlu dikuasai, skill, bagaimana kaedahnya. Item listed daripada item minimum. Ini dia punya detail-detail dia lah, yang lain lah sebenarnya. Tools, equipment yang diperlukan. Ini training hours. Kalau kita di universiti, kita panggil SLT. Apa? Apa tu? Student learning time. Training hours. Berapa jam, berapa jam. Di, kita dalam notes tu adalah. So, details boleh baca dekat saya punya reference ni. Ataupun further reading saya ada bagi. Nanti saya akan bagi dalam nota PowerPoint. Jadi, itu sahaja berkaitan dengan National Occupational Skill Standards ataupun skill TVET skill standards di Malaysia. Jadi kalau ada apa-apa soalan, nanti kita akan berhubung secara secara inilah, menggunakan WhatsApp dan sebagainya. Boleh terus bertanya pada saya, mana yang boleh saya bantu, saya bantu. Yang tak boleh bantu, insyaAllah kita akan cuba cari jawapan sama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.